Jauh-jauh dah. Nanti third level, level 3 lagi rabak. Level 3 lagi rabak. Oh, lagi jauh. Oh my god. Okay, ready? Okay. Aku try to get sejauh-jauh mungkin lah. Atau warlock kau nak ambil second je, Dan? Aku ambil last hunter. Okay lah. Aku ambil second eh. Snake. Snake. Okay. Black dengan Witness. Okay. Judge. Aku okay, ambil I got snake and black. Aku ambil black. Okay, go. You shoot. Hey, hey, ada masuk deh, masuk deh. Belum. Reject ah, ya, dia reject, dia reject. Ah, masuk. Elo sibuk pusing kan. Flower. Black heart. Okay. Ship. Aku ambil flower, okay, black heart. Ulat dengan tembak. Flower black heart. Okay, sabar. Buka pintu. Aku ambil ship. Okay, ready? Sabar tunggu ni. Ready, go. Ada. Okay, aku masuk eh. Okay, masuk. Wow. Okay. Dapat. Volcano. Hmm. Square. Hmm. Okay. Dengan cup. Okay, got it. Aku ambil volcano dengan square. Okay, buka pintu. Pintu. Okay, aku ready? Cup. Aku ambil ready. Square. 3, 2, 1, shoot. Okay, 2, shoot. Okay, go. Okay, dah. Aku masuk. Ambil semua eh. Okay, dah tahu where was the last one. You are jauh asyat. Do. Dah. Do pun. Okay, ready? Aku shoot black. Okay. 3, 2, 1, shoot. Dah gelap masa. Power weak. Oh. On me. Dah. Stand by sini dengan aku ya. Aku stay for the back. Ya, aku masuk eh. Terus masuk. Oh, clear S je. Kita each other. Dapat apa dia? Brain. Okay. Pyramid. Okay. Okay lah. Dari ada rimbang bola-bola. Grabby. Okay. Door. Sabar. Tunggu sini eh? Pyramid, Grabby. Okay, ready? 3, 2, 1, shoot. Okay, dia masuk, Dan. Acut kau okey tak? Boleh. Kelas boleh, ha? Hyper je. Betul. Sabatun, Witch Queen. Sabatun, Witch Queen. Cup hit, okay. Aku dapat Witch Queen. Aku ada cup. Allah, dah. Sabatun, mana siya? Traveller. Okay, Witch Queen Traveller eh. Dengan kap. Ah, okay. Dan nanti pergi kanan eh. Kiri okay. Aku dah almost got. Ready? 3, 2, 1, go. Black Garden. Okay. Yeah, just collect. Ni last. Semua ya. Eh? Okay. Yeah, aku muka eh. Okay, buka pintu. Ya, yeah, sabar. Fuck. Dah. Ready? 3, 2, 1, shoot. Oh, tengah rabak. Okay, dah. Aku revive. Eh, stand by nak DPS eh. Oh, dah ambil DPS eh? Ah. Masa tak
Aib eh. Okay, go. Go. Mungkin. Apa dah? Tengah eh. Okay, tau. Next ya. Ah, ya, nampak. Eh, sampai nak panjat eh. Okay, climbing up. Let's go. Oh, ni jaga eh. Ni depan ni ada lubang. Yeah. Ini DPS solo eh. Ambil lagi eh. Ni last. Sebelum DPS. Mana eh? Belakang hip sini. Depan. Mana? Okay, going in eh. Dia ambil seorang satu pintu dia deh. Aku ambil left, kau ambil tengah. Okay. Yes. Fuck. Sabatun. Flip, okay. Sabatun. No. Sabatun. Ascendant. Ambil cibai mati si alam. Okay, then what's up then? Tak boleh panggil saya. Light. Lava lamp. Lava lamp, okay. Mana dapat awak? Darkness. Okay. Aku terkasih dia tengok aku. Light as in white eh? White lah. Okay. White, darkness dengan? Aku lava lamp. Aku darkness. Okay, 3, aku ambil white. 3, 2, 1, go. Lava lamp. Ya, isu. Darkness, lava lamp. Gila. Nice. You go then. Ya, aku. Air clearance. Ya. Which queen? Okay, which queen? Forsaken. Forsaken. Dengan ship. Okay, buka pintu. Ship. Okay, buka pintu. Which queen, Forsaken. Dengan ship. Ready? Which queen? Aku ambil ship dengan Forsaken. Okay, which queen kanan aku eh? Okay, 3, 2, 1, shoot. 3, 2, 1, go. Okay, go. Masuk kanan eh? Gila. Ini nak tembak ni. Dapat. Is it all your last run? Come on, where's the one? Come on. Okay, pintu. Tigo. Kita tak. Okay. 3. Tembak. One shoot. Standard. Ada. Dia dari mana tadi? Right eh? Left. Right. Okay, jom. Jom. Save super. Okay, go. Okay, go. And ciao. Jaga. Aku buka. Besul. Okay, jom. Ciao. Next, ya. Bang dia. Buat AV. Hello, hey, AV. Jangan buka weapon. Outbreak. Eh, lain sikit. Dah. Sabar, ni, this is DPS. Outbreak, whatever shit. Just pakai je. Okay. Aku first well. Okay. Lincah. Wow. Hey, lastnya. Tidak dapat. Di
Nice. Okay, okay, ini lambat. Ini the last ni eh. Chest, guys. Apa Forbearance finally.